for that one you need. Thank you.
store. Thank you.
Sí. Ella, me. Ay. Ángela. Salud. Claro, muy bien. Hoy está muy bien.
Bantuan. Siapa? Siapa ni? Sampai mana kau tanya lagi? Tanya lagi apa tu? Kiri, terhati, tuan. Kiri yang, kiri yang. Di itu awak? Hah? Macam? Di sini apa ni? Ah. Lagi ya? Lagi ya. Bukan. Bukan dia nanti akan lonceng. Alam? Bukan dia malu tu. Itu paling dia tu. Jadi main bola tu. Ya aku ni, dia. Bagaimana begini kan? Ya, sayur eh. Thank you.
Tuần chứ nè. Oh.
Thank you.